Betul di mata bawah. Okey, sebelum tu, sebelum tu saya nak minta anda semua berikan tepukan untuk diri sendiri. Come on, tepuklah sikit untuk diri sendiri. Come on, get a big night untuk diri sendiri. Yes, I love you. Macam tu yang kita perlukan. So, bila saya cakap macam tu, Bila my teams, bila team saya, ini kat belakang ni saya punya teams, Kapok Baskers. Jika anda ada Facebook, jika anda ada IG, jika anda ada YouTube channel dan anything else, media sosial. So, ini abang videographer kita. This is my friends, Rim. He's got a official page on the Rim Studio. Rim Studio, boleh subscribe di YouTube. So, dia akan flykan kamera-kamera dia ke depan. Yeah. Dia akan fly kamera dia ke depan untuk ambil gambar-gambar, untuk ambil momen-momen yang terbaik pada malam ini, stesennya untuk Mutabak House. So, bila dia datang, you all senyum boleh? Senyum apa semua boleh kan? Saya tanya sebaik anda, okay? Boleh nampak seperti, okay. Okay, table ni dah, table tu dah, Table yang menampak? Tu ada scene aku tu. Okay. So, table, assalamualaikum. Tahu apa? Okay, this table is done. Dah so far away, apa semua dah bagi kan? Okay, ini Nak lagi? Itu, nak lagi? Lagu dah je. Okay, this table is done. And this table also is done. Betul tak? Lagu Jiwang, abang-abang lagu Jiwang kan? So, Jiwang lag kan? Aku suka-suka dengan abang-abang. Abang tak kenal pun. Okay, ini table 1, 2, 3. Okay, we will go for the next table. So, this four lady, empat orang ni, okay. 1, 2, 3, 4 ni daripada kita belum mula dia dah ada dah. Patut bangun. Ha. Aku tak nampak. Daripada belum mula dia dah ada dah. So sekarang pun dia masih ada lagi. So bila nak balik? Aku tu pula. Aku gurau je, gurau. No. Sini dah, MC. Dulu. Okay. So, you all special. Dia special sebab dia daripada mula sampai sekarang ada. Okay. Lagu apa yang adik-adik manis kita dah dengar? Dah? Apa? Tak ada. Siapa? Mak saya? Mak? Ha? Mak? Alhamdulillah, mak kita. Okay, lagu apa? Come on, lagu apa? Ha? Come through. Come to me. Come to me ke come to you? Come to you. Come to you tak nak. Come to you tak. Come to you. Come to you tak. Come to you tak. Okay. Come to lagu siapa? Apa? Siapa tu? Famous ke dia? Tak apa. Memandangkan dia minat lagu-lagu English. Okay. Dia minat lagu-lagu English. So, I have a few songs for English number. So, please give me E minor. Please do some effects on my vocal line. So, I would like to try this song just for you lah. Play, aku nampak macam so Asian dekat English. So Asian. Okay, this song. Aku English Asian. So, give me E minor. Please. Ini lagu English, eh? Lagu dia macam ni. Sekali lagi. Still bad but I feel just a little bit big now. I was saw on the radio by the summer scene. Thank you.
Aku tak boleh dengan lagu-lagu macam tu. Sebab aku seorang yang sensitif. Okay.